channels. Okay, ni aku nak unboxing satu barang yang aku beli dekat Carousell. Ramai yang cakap Carousell ni tipu, scammer, tapi see guys, can see guys, 519 100. You know what? How much I buy this? 800 only, including delivery Lalamove. Okay, so tatap dulu. Okay, keyboard wireless yang terbaik, yang minimalis yang pernah aku jumpa selama lebih 2 minggu aku survey. Tips untuk korang yang nak beli second hand Carousell ni, korang jangan putus asa untuk sentiasa cari lah. Okay, jangan putus asa. Okay, so pada dalam dia, jom aku buka depan korang. Dia second hand, so aku boleh buka terus. So kalau kau tengok dia punya CC dia, aku tunjuk one by one. Okay, model K63. Okay, ni bahagian depan. Okay, macam mirror K60. Okay, alright. Bahagian belakang aku bawa kau. Let's go. Jom tengok apa isi dalam Corsair. Corsair. Wow. Wow. Walaupun nampak brother tu cakap dia orang pakai, tengok Corsair. Yang penting wireless guys. This is the best gaming mechanical. Okay, you can see that. Wow, ada controller atas tu, nampak? 1, 2 call volume. Okay, play. So kalau tengok belakang dia, kita ada, sekejap, tengok dulu. Mahal ni. So ada dia ni. Okay, dia ni. Dan model dia, model dia K63 wireless mechanical gaming keyboard. Wow, memang padu lah. Okay, minimalis. So ada untuk USB pun sama. Sebab tu on off. Okay, yang lain dia bagi. Okay, lain, yes, kabel panjang. Wow, ni receiver, sorry, ada adapter. Receiver, ada sini number lagi. Dan kabel. Kabel dia. Cocok dia. Ni adalah USB Type B lah. Okay, memang terbaik. Jom kita set up dekat komputer aku. Tadi aku lupa, dia bagi ni juga macam kat lepat untuk tangan kan, letak kat sini kan. Aku nak set up balik. Dan dia bagi juga manual ni yang penting, manual. Yes, kau kena baca dulu baru kau main. Warranty guide. Kau tak pasti owner asal dia kata ada warranty belum. So ini kita tucuk dekat USB. Okay, ni tucuk USB sini kan. Okay, yang ni boleh pasang dia dekat sini. Ini yang jatuh ini berat ni. Dia berat sikit lah sebab dia ada bateri kan, so berat sikit. So ini kau boleh pasang adapter macam ni. Sebab tu klik dan klik. Okay, so macam ni. Sebab tu, so aku boleh letak kat sini. Nampak tak? So aku yang semak sikit, sorry. Nampak tak sama ngam-ngam aku punya ni meja. Nampak kan? So kita try connect saja lah. Kita try on ni. Wow. Lampu sikit. Nice. Nah je. Dia dah connect tapi lampu merah yang tak pasti kenapa. Oh, dia tutup lampu. Oh, banyak mesin. So kau tengok, kita ambil satu. Kita boleh tu kan. Sedap lah. Ini lain lah, ni gaming mouse juga aku beli. Okay, so sekarang tunggu aku beli PC je. Ada rezeki, doa aku, korang buat aku punya
naik, settle. InsyaAllah aku beli. Untuk adapter ni, kalau korang ada macam iPhone lah, kau pakai USB Type-C kan, yang tak ada macam mana, macam ni lah. Pakai ni dengan yang ni, kau kena pakai adapter. So baru boleh charge. Cara nak charge dia, sambung kat komputer je. Warranty guide kita baca. Warranty guide so far tak ada apa-apa warranty. Dan aku nak confirm balik sama ada warranty dah cover belum. Barang loose goods. Okay, dan bukan scammer lah. Okay, kita baca. White for normal operation, green for battery charge, passing green battery charging, red battery low recharge soon. So dekat logo ni ada red, so battery low. Main game kan? Kita main game, jom. Simpan ini kalau kau charger lah, charge. So tapi kalau nak charge juga macam ni. Okay. Dan cocok ke arah inilah dia punya ni. Okay, tak? So dia hijau. Dia tak suara, sorry. Speaker aku rosak dan nak tahu. Game ni memang aku ada. So siapa nak boleh PM lah. So video sekarang aku banyak yang delay sebab aku kerja malam minggu ni. So korang support lah ni. Kena start. Okay. Dua orang. Okay guys, bisa je konten aku hari ni. Don't forget subscribe my channel. Assalamualaikum.